Jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan loceng untuk notification secara automatik. Terima kasih kerana menonton Mufakat Media. Menyokong penuh kenyataan media yang dikeluarkan baru-baru ini oleh Jabatan Mufti Selangor. NGO-NGO Islam perlu pelbagaikan pendekatan untuk menerangkan kepada umat Islam tentang bahaya fahaman liberalisme dan pluralisme supaya mereka terhindar daripada pengaruh dengan fahaman tersebut. Mufakat sedia membantu dari aspek bahan-bahan rujukan dan pakar bidang dalam bab akidah. Mufakat juga mendesak supaya diambil tindakan segera kepada mana-mana pihak yang tidak mematuhi dan menghormati keputusan mahkamah dan majlis fatwa. Bagi mufakat, mahkamah syariah mesti kekal bebas sebagai mahkamah mutlak untuk kes-kes syariah di bawah bidang kuasanya tanpa campur tangan mahkamah sivil seperti yang dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Justru, adalah menjadi kewajipan bahawa semua pihak terutama selaku warga negara wajib menghormati Majlis Agama Islam Negeri dan kuasa Raja-Raja Melayu selaku Ketua Agama Islam Negeri dan Duli Yang Maha Mulia Yang Dituan Agong selaku Ketua Agama bagi Persekutuan. Inilah kefahaman rule of law yang dituntut.